Oh, no, no, no.
जिन कहाँ आके दे जी जिन की जिन मुन आगा ताचुम बने ताचु आचुम बने हो आचुम बने पता ना आचुम बने Agor, tahu ketanggil na jauh. Mak, bepar tu mak, dia pasal lekat. Ia sudah aiz bepar dah tu na. Bepar. Dia mai lah hutur tep jom dia. Bepar. Misalnya. Apa? Oh, ada aku kan dia jauh. Kalau mir itu. Kalau mir, bukan betul. Dia terlalu mahu bina al tak aji. Ah, dia lo. Aku tak kerja, aku tak surat cara. Pati apa je? Wow, what's that? Did you hear? Thank you.